Abu Bakar Johor. Baginda mengasaskan sistem pentadbiran yang moden, mewujudkan majlis jemaah di raja. Ambil kau. Kau dari mana ni? Alamak, aku dah lambat. Habislah, bulan ni dah 10 kali aku lambat. Kayaknya aku lah yang paling lambat. Alah, kasu basah lagi. Selepas lambat ke sekolah. Noni, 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 no. Tanya Mal, kau sampai paling lewat hari ini. Dah, dah, sudah. Kenapa bising-bising ni, ha? Ada kenduri ke? Ke Blackpink datang sekolah? Hmm? Omoh-omoh, Song Seng Nim. Apa? Pergi kedai membeli kain. Kenapa kasut cikgu kanan lain, kiri lain? Aiku! Alamak! Okey, kelas. Sebenarnya... ayam hilang semalam. Sedih betul, cikgu. Siapa ayam? Entah, mana aku tahu. Dah 3 hari ayam tak berkokok kejutkan cikgu. Cikgu risau sampai mandi pun tak basah. Makan pun tak kenyang. Tidur pun tak lena. Oh, rupanya ayam tu ayam. Entah-entah, ayam tu dah kena goreng. Lepas tu, dah jual. Ayam? Ingatkan opa. Kalau saya tahu siapa yang curi, siap dia. Baiklah, cikgu dah tak ada mood nak mengajar. Kita buat pop quiz. Pop quiz! Dah lama aku tak sentuh buku aku ni. Aduh. Soal apa ni? Sejak bila sejarah bola sepak ada dalam silibus? Entah. Kenapa tak buat pop quiz pasal Blackpink atau BTS? A, B, C, D, A, O, B. Jenis pun main tembak je. Tapi, kenapa dengan Mal? Juara dunia 2018. Kacang. Juara EPL 2019 dan 2020. Confirm yang ada salah. Siap! Oh, biar saya tengok. Semua betul? Buat kali pertamanya, maskot 100%. Thank you, thank you, thank you. Kutu cute. Ini mesti dah makan kismis satu kotak ni kan? Nasib je tu. Eleh, bukan ada hadiah duit pun. Okey, sekarang kita tengok balik soalan pertama tadi. Pasukan manakah juara Piala Dunia 2018? Ha, siapa jawab A? Salah. Mustahil, England boleh jadi juara Piala Dunia sampai bila-bila. Tapi Mal ni juara main game. Yes, cikgu. Tak, maksud saya